Jangan buat tujuh benda ni kalau nak jadi profitable trader. Pertama sekali adalah jangan join group signal. Group signal hanya akan membuatkan anda melepaskan tanggungjawab anda sebagai seorang trader. Trader perlu 100% bertanggungjawab terhadap trading dan juga akaun mereka. Anda tidak boleh membuat trading decision berpandukan signal ataupun suruhan orang lain. Jadilah trader yang bertanggungjawab. Yang kedua adalah, jangan trade melawan candle dan jangan trade ikut trend. Kalau candle hijau, anda hanya perlu fokus untuk buy sahaja. Candle merah, anda akan fokus untuk sell sahaja. Anda perlu trade berpandukan setup dan juga signal, tapi jangan sesekali melawan arus market. Itulah salah satu prinsip dalam TFS Pack Pacer iaitu, go with the flow. Dan yang seterusnya adalah, jangan trade mengikut trend. Dalam forex trading, anda tak perlu pun trade mengikut trend kalau nak buat profit. Anda hanya perlu trade berpandukan wave dan juga swing point. Dalam forex trading, ketika downtrend anda mungkin boleh buy dan ketika uptrend anda mungkin boleh cari setup dan juga signal sell. Jadi, jangan trade melawan candle dan jangan trade mengikut trend. Okay? Yang ketiga adalah, jangan teka harga nak pergi mana. Jangan buat perangai asal buka chart je nak entry. Bukan sepanjang masa ada setup dan kalau ada setup sekalipun anda masih lagi perlu menunggu signal. Anda hanya boleh trade apabila sudah ada setup dan signal yang jelas sahaja. Dan yang paling penting adalah anda perlu tunggu candle close. Jangan teka candle tu nak close jadi apa. Bila candle dah close sebagai movers ataupun signal dan sebelum tu memang dah ada setup barulah anda boleh trade dengan yakin tanpa perlu berteka-teki harga nak pergi mana lepas tu. Kalau arah market tak jelas, candle pun kecil-kecil saja anda tengok, jawapannya adalah no trade ataupun abaikan sahaja. Tunggu sahaja bila market lebih jelas ataupun tengok sahaja setup dan signal pada pairs yang lain. Yang keempat adalah jangan sesekali trade tanpa SL ataupun kiraan risk. Setiap trade anda perlu mempunyai stop loss. Anda perlu risk first, reward later. Kira betul-betul berapa risk anda, berapa stop loss anda sebelum anda letakkan PO. Dalam forex trading, anda boleh kawal risiko anda tetapi anda tak boleh nak kawal berapa reward yang bakal anda dapat. Jadi, setiasalah utamakan risiko berbanding reward. Kira SL terlebih dahulu dan kira berapa peratusan yang sanggup anda risikokan untuk setiap trade. Poin yang kelima adalah jangan sesekali mengabaikan trading journal dan trade review. Majority traders adalah losers kerana mereka tidak pernah membuat catatan trading journal. Apatah lagi nak buat trade review. Untuk membuat trade review, anda perlukan trading journal. Jika sebelum ni anda memang tak pernah buat trading journal dan juga trade review, anda perlu mulakannya sekarang juga. Panduannya telah pun ada dalam TFS Pet Pacer. Untuk jadi winners ataupun profitable trader, anda perlu buat apa yang majority traders lain tak buat. Untuk dapat hasil yang anda tak pernah dapat, anda perlu buat apa yang anda tak pernah buat. Okey. Yang keenam adalah jangan baca news ataupun buat terlalu banyak analisis fundamental. Saya dah bertahun-tahun trade menggunakan analisis technical sahaja. Dan percayalah cakap saya yang trading saya menjadi bertambah baik lepas saya stop baca news ataupun ulasan berita daripada pakar-pakar fundamental di luar sana. Untuk forex trading, anda boleh bergantung sepenuhnya kepada analisis teknikal. Tak perlu pun untuk baca news ataupun membuat analisis fundamental. Kalau anda banyak sangat baca news dan bergantung kepada analisis fundamental, ia dengan mudah akan membuatkan anda keliru apabila anda ingin membuat trading decision. Dan akhir sekali adalah, jangan ada matlamat yang tidak realistik apabila anda menjadi seorang trader. Dalam forex trading ni paling maksimum anda boleh dapat sebulan secara konsisten dan dengan mengambil risiko yang rendah adalah kira-kira 5 to 10% sahaja sebulan. Kalau anda nak profit yang lebih besar, anda perlukan modal yang lebih besar ataupun kalau modal anda kecil, anda perlu mengambil risiko yang lebih tinggi untuk menghasilkan pulangan yang lebih besar. Untuk mendapatkan modal trading yang sangat besar, ia boleh diperolehi melalui prop trading. Jadi bila modal anda besar, anda tidak perlu terkejar-kejar return yang tak masuk akal dan perlu mengambil risiko yang tinggi. Kerana bila anda ambil risiko yang tinggi, kebarangkalian untuk anda gagal secara otomatik akan juga menjadi lebih tinggi. Dan seterusnya, jangan nak kuasai trading ni dalam masa yang terlampau singkat. Anda perlu berikan masa sekurang-kurangnya satu tahun. Anda mungkin akan menjadi trader untuk 20 ataupun 30 tahun lagi. Jadi jika ia mengambil masa selama satu ke tiga tahun untuk anda menguasai trading, ianya bukanlah satu tempoh yang panjang. Jadi itulah dia tujuh tips yang saya nak sampaikan kalau anda nak jadi seorang trader yang profitable. Saya akan berikan lagi tips-tips tambahan dalam video-video seterusnya. Sekian saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Terima kasih.